Kita teruskan beberapa aspek budaya lampau di mana siapa yang memerintah itu akan mendapat sanjungan dan pujian, dan yang membangkang atau yang tidak bersama pemerintah itu akan dicaci dan dihina. Saya tidak mahu ini diteruskan. Kita harus berdiri dan tegak dalam merakam peristiwa, menilai, harus pertahankan prinsip dan nilai dan prinsip akhlak itu. Maknanya di kalangan rakan-rakan kita yang tidak bersama atau memilih untuk menentang, itu harus diberi hak menyuarakan tanpa merasa mereka itu akan terus dicela, dihina seperti mana kami alami dulu. Inilah perubahan dalam arti kata politik yang berdasarkan nilai. Soal values ini, saya ingat dulu takrir oleh Syabana, pemikir bangsa rantau ini, pernah menulis tentang values as integrating force in society and culture. Walaupun pada ketika itu nilai bagi dia itu banyak nilai yang diterapkan oleh pengaruh barat semuanya. Dan pada tahap awal Ali Syabana, seperti juga Kajai dan beberapa tokoh-tokoh wartawan di sini, itu kurang memberi perhatian tentang prinsip agama sendiri ataupun nilai budaya bangsa. Namun beberapa nilai manusiawi, universal, itu bagi mereka harus mendasari pemikiran dan usaha-usaha kita. Values as integrating force in society connotes a position that in our attempt to ensure the success of the society and nation, there are overriding principles beyond immediate interests in terms of political power or survival. And this is precisely the reason why I think we must not only explore but be reminded that in order to achieve success and create this Madani nation, there are essential values that override temporary partisan interests. We must respect those who support and give some recognition to those who disagree. The limits is quite clear in the constitutional framework and the laws guiding and ensuring peace in the society and in the country. Jadi saya harap pandangan ini dapat saudara wacanakan, bincang, tapi yang paling utama bagi saya adalah suatu kesedaran bahawa kita mahu memupuk satu budaya baru dalam dunia kewartawanan. Saudara harus merasa bebas, dan saya percaya pengamal media dan gedung-gedung utama yang menguasai media harus juga diberikan sedikit ruang untuk merasakan mereka itu di era baru yang hanya kita gusarkan adalah kecenderungan untuk memporak-porandakan dari segi keselamatan negara. Ya. Dan kita menghadapi suatu suasana di mana ada usaha untuk memekarkan budaya, untuk memperluaskan sikap dan meninggalkan fahaman yang dangkal dari segi kaum atau budaya dengan percobaan-percobaan untuk memerangkap anak-anak muda dalam pemikiran yang terlalu jumud, buntu dengan permasalahan kaum
yang cetek dan pahaman agama yang jumud dan dangkal. Dan ini tidak perlu semata-mata melalui undang-undang. Ini perlu melalui penggagas idea di kalangan wartawan. Kerana ini juga akan menentukan sama ada kita berjaya meruntuhkan tembok kejumudan, kedangkalan berdasarkan kefahaman lebih luas dan memekarkan ilmu dan memperkasakan budaya. Sudah sentuh tentang cabaran media sosial, sama juga. Saya mungkin mewakili fikiran lama. Saya masih setiap hari selain pada melihat sedikit perkembangan di media sosial, saya anggap membaca surat khabar itu satu perkara yang wajib. Jadi saya teruskan dan saya masih mewakili pandangan bahawa surat khabar itu masih punya peranan yang lebih tinggi dan wajar dibanding dengan media sosial. Dan saya terbaca juga satu kupasan baru di Amerika Syarikat mungkin tahun lalu yang menunjukkan bahawa pandangan bahawa beberapa media utama itu akan merosot nampak terbukti salah. Ada beberapa media kalau dipertahankan integriti dia, kebebasannya dan mutunya, nampaknya mampu bertahan. Mudah-mudahan Allah SWT memberi keberkatan kepada kita. Ada suatu pengumuman kecil yang saya diminta untuk umumkan, iaitu tentang tabung kasih Hawana. Selalu saya jawab, saya ingat saya diundang hari ini sebagai Perdana Menteri, bukan Menteri Kewangan. Jadi saya kena balik bincang dengan Menteri Kewangan dulu. Tetapi saya ingat bolehlah untuk menjayakan tabung kasih Hawana ini, mungkin kita untuk hari ini, kerana dia suruh umum, dia tak ada permohonan berapa kos pun tak ada. Jadi Menteri Kewangan tidak harus buat begitu. Rosak negara kita. Tetapi untuk permulaan saya luluskan RM1 juta untuk terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.